Ntar. عندنا الضمائر المنفصلة وعندنا الضمائر المتصلة، فما مفهوم الضمائر المنفصلة؟ الضمائر المنفصلة هي كلمات أو الضمائر yang ditulis separately from other words, as in dia ditulis satu perkataan as it is. Ma amthilat al-dhamair al-munfasilah fil lugha al-malayuwiyah? Apa contoh kata ganti nama diri yang terpisah dalam bahasa Melayu? Contoh. Kata ganti nama diri dalam bahasa Melayu apa? Saya. Saya lagi. Kami. Kamu. Kami. Saya, kami, awak. Malakhar, aku. Dan lain-lain lah. هذه هي من أمثلات للضمائر المنفصلة في اللغة العرب في اللغة الملايوية. Ini contoh apa ni detached pronouns ataupun ضمائر منفصلة dalam اللغة الملايوية. Kalau الأمثلة في اللغة العربية, apa contoh dalam bahasa Arab? Macam yang awak dah cakap tadi tu lah apa? Wa, ana. Ana. Hiya. Naam, hiya. Malakhar, apa lagi? Oh. Dan lain-lain lagi. So maksudnya kalau kita tengok dekat sini detached pronouns ataupun al-dhamair al-munfasilah ni dia ditulis asing, dia ditulis dia satu kataan dia je, dia tak disambung dengan mana-mana perkataan lain. Wahada huwa ma naqsuduhu bi al-dhamair al-munfasilah. Kita tengok al-dhamair al-muttasilah pula. Al-dhamair al-muttasilah ia الضمائر التي نكتبه نكتبها في نهاية الكلمة ataupun di hujung perkataan atau so maksudnya dhamir ni akan jadi part of the word, sebahagian daripada perkataan tersebut. Min amthilah al-dhamair al-muttasilah fi al-lugha al-malayuwiyah, apa contoh dhamir muttasilah dalam bahasa Melayu? Contoh apa yang dhamir yang jenis bersambung macam ni? Ku. Naam, ku. Malakhar. Kita ada nya kan? Kita ada apa? Mu. Ada lagi ke? Dan lain-lain lah kalau ada. Fil lugha al-arabiyah? Ma amthilat hadhi dhamair fil lugha al-arabiyah? Hu. Naam, hu. Ahsanti. Malakhar? Huma. Naam, huma ada. Betul? Malakhar? Li. Yang kita dah belajar, yang kita dah belajar. Um. Dah ada ka kan? Kita ada ki juga betul. Yang kita dah pernah belajar. So fahad hiya al-dhamair al-muttasilah. So fahimkan ma huwa al-dhamair al-munfasilah wa ma huwa al-dhamair al-muttasilah. Faham kan? Apa tu dhamair muttasil, apa tu dhamair munfasil? Ada soalan? Hal hunaka soal? Tak ada. So, al-dhamair ni ada berapa sebenarnya? Berapa kata ganti nama diri dalam bahasa Arab kita ada? Dua tu in terms of jenis dia. Ni yang berapa kata ganti nama diri yang kita ada? Okay. Cuba dengar apa video, tengok video ni and then take kira ada berapa. So kita listkan, jadi kita akan sambung. Let's look at this one. Sebentar. I need to change this first. Okay. Nanti tengok ada berapa eh. Anti antuma antunna ana nahnu huwa asma'u dhamiruha huwa huma
hum hiya huma hunna anta antuma antum anti antuma antunna ana nahnu wa asma'u bamiruha. Ada berapa semua? 16 ke 14 kan? 14 kan? So semua sekali ada 14. Which dia ada huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Itu domir apa tu? Kalau huwa huma hum, hiya huma hunna, anta antuma antum, anti antuma antunna, ana nahnu. Tu domir apa? Mutasilah. Domir? Mutasilah. Munfasilah. Munfasilah. So kalau kita nak tengok pair dia, which is sebenarnya domir mutasil dengan domir munfasil, dia sebenarnya pair, which is huwa, huwa dekat munfasil, yang munfasil tu ada pair dekat mutasil. So cuba tengok dekat sini and then awak cuba cari apa dia punya pair dia. Ush, terus start. Okay. Huwa, kalau dekat munfasil huwa, mutasil dia apa? Pasangan untuk huwa? Iya. Itu kalau huwa dengan hu. Nah, huwa dengan hu. Huma dengan huma juga. Hum dengan hum. So yang tu yang kita akan belajar hari ni, which is pair dekat mutasil dengan munfasil. So kalau kita tengok dekat sini, al-dhamair al-munfasilah. Tadi kita ada 14. 14 tu kita akan terbahagi kepada tiga benda. Which is yang pertama, which are yang pertama, third person ataupun dhamir al-ghaib. Ma makna third person kat sini? Kalau dalam dalam bahasa Melayu kita panggil kata ganti nama diri ketiga. Apa maksud kata ganti nama diri ketiga? Dalam bahasa Arab kita panggil al-ghaib. Apa maksud kata ganti nama diri ketiga? Maksud kata ganti nama diri ketiga tu apa? Maksudnya kita orang yang kita bukan orang yang kita bercakap dengan dia, tapi orang yang kita bercakap tentang dia tapi dia tak ada dengan kita. Faham ke? Faham. So itu kata ganti nama diri ketiga. Contoh kata ganti nama diri ketiga dalam bahasa Melayu apa? Mereka. Mereka. Lagi? Dia. Dia. Saya rasa dua tu juga ada lagi lah kot. So untuk bahasa Arab, dia terbahagi pada kata ganti nama diri ketiga, tapi kalau dalam bahasa Melayu, kata ganti nama diri ketiga tu sekadar mereka, dia, kira dia tak, tak ada beza in terms of lelaki atau perempuan, betul? In terms of mudhakar atau mu'annas. Betul tak? Maksudnya dia tu kita boleh guna dia untuk perempuan, dia tu lelaki pun boleh, perempuan pun boleh, betul tak? Betul. Tapi kalau dalam bahasa Arab, setiap daripada kata ganti nama diri pertama, kedua, ketiga tu, dia akan terbahagi kepada dua. Which is dia akan terbahagi kepada mudhakar, which is untuk lelaki, mu'annas untuk perempuan. Dan setiap mudhakar dan mu'annas tu pula akan terbahagi kepada tiga mengikut bilangan. Which is dia akan terbahagi kepada mufrad, muthanna atau jama'. So sebab tu kat sini kalau tengok, kata ganti nama diri ketiga untuk mudhakar, mufrad, kita guna huwa. Maksudnya apa ni? Ini dia lelaki seorang je. Kalau yang ni huma, apa maksud huma? Mudhakar, muthanna. So ma makna huma kalau kita nak tukar daripada dalam bahasa Melayu? Mereka dua lelaki. Nah, mereka dua lelaki. Hum? Mereka ramai. Semua. Tiga orang dan ke atas lah maksudnya. So mereka tiga orang dan ke atas lelaki. Itu kalau mudhakar. Kalau mu'annas kita ada hiya huma hunna. Sama je lah. Yang ni hiya ni untuk seorang. Which is dia perempuan seorang. So kalau huma, di mereka berdua perempuan. Hunna mereka bertiga perempuan. So this is the first part lah, which is kata ganti nama diri ketiga. Dia terbahagi kepada mudhakar dan mu'annas, dan setiap daripada mudhakar dan mu'annas tu ada mufrad, muthanna dan jama'. Ada soalan ke setakat ni? Tak ada. So kalau tak ada, kita masuk ke part yang kedua, which is kata ganti nama diri kedua. Ah, kata ganti nama diri kedua ni macam mana pula?
kata ganti nama diri kedua ataupun dalam bahasa Arab kita panggil sebagai al-mukhatab. Apa contoh kata ganti nama diri kedua dalam bahasa Melayu? Kamu. Nah, awak. Kamu, awak. So, sama. Kata ganti nama, kalau tadi yang ketiga pun kita ada mufrad muzakkar, kita ada muzakkar mufrad, muthanna jamak. Yang ni samalah. Muzakkar ada mufrad, muthanna jamak. So, kita ada anta, antuma, antum. Kalau untuk mu'annas pula kita ada anti, antuma, antunna. So anta untuk dia seorang, apa, kamu seorang lelaki, antuma untuk mereka, kamu berdua lelaki, antum untuk lelaki, kamu ramai yang tiga atau lebih. So anti, antuma, antunna. So sekarang dah ada berapa? Dah ada 3, 6, 9, 12. 12. Tadi semua sekali tadi ada berapa dhamir? 14. Baki lagi dua. Dua tu dekat mana? Dua adalah kata ganti nama diri pertama. Apa yang dimaksudkan dengan kata ganti nama diri yang pertama? Kalau dalam sebenarnya kita ada apa kata ganti nama diri pertama? Saya dengan? Kami, yes. So dalam masalah kita panggil dia sebagai al-mutakallim. So saya dengan kami. Kita ada ana wa nahnu. Kenapa ana dengan nahnu ni kotak dia saya besarkan? Sebab ana dengan nahnu dia tak terbahagi kepada muzakkar atau mu'annas. Ana boleh digunakan untuk muzakkar, ana pun boleh digunakan untuk mu'annas. Nahnu pun boleh digunakan untuk muzakkar, nahnu pun boleh digunakan untuk mu'annas. Okey, faham ke setakat ni? Faham. Okey, ada benda penting yang awak kena tahu. Note that the plural form for non-living things and animals, be it singular form is masculine or feminine, will use the singular form of feminine. Maksudnya, jama' ghairu aqil. Apa benda ghairu aqil tu? Jama' ghairu aqil, jama' kepada untuk benda apa? Benda yang tak hidup ataupun selain daripada manusia lah. Jama' ghairu aqil, walaupun mufrad dia adalah muzakkar atau mu'annath, bila dia jadi jama' ghairu aqil, dia pun kita akan guna dhamir mufrad muannas. So mana satu mufrad muannas? Dhamir mufrad muannas. Yang mana satu? Hiya. Ya, naam, hiya. So apa-apa jamak jamak ghair aqil kita akan guna hiya. Jadi kita akan tengok contoh penggunaan dia eh. So ini adalah dhamir ad-dhamair al-munfasilah. Ada soalan berkenaan dengan dhamair munfasilah sebelum kita masuk ke dhamair al-muttasilah? Tak ada. So, ustaz. Ya. Yeah. Ustaz laju sikit. Terlampau laju. Oh ya ke? Saya laju ke? Ya, a bit. Okey. Part mana yang saya laju tu? Yang awak faham ke setakat no. Ni? Cuma terlampau laju, begitu saja. Faham je kan? Awak faham je kan? Okey, saya slow sikit. Biasa tu. Tak ada siapa cakap, saya laju lah. Okey. So, kita masuk ke Ad-Dhamair Al-Muttasilah. Ad-Dhamair Al-Muttasilah tadi saya cakap. Ad-Dhamair Al-Muttasilah ni apa? Apa benda? Dhamir macam mana Muttasilah ni? Dia? Macam sambung kan? Kat belakang dalam satu perkataan. So sama je. Dhamir, kalau dhamir munfasilah tadi ada 14. Dhamir muttasilah pun ada 14. Sebab dia ada pasangan. Dia adalah pasangan dia. Cuma cara penggunaan dia je lah yang berbeza. Kalau dhamir munfasilah tadi dia satu perkataan. Yang ni dia berada di hujung perkataan. Dia bersambung. So kita ada al-ghaib. Macam tadi al-ghaib. Ghaib ni maksudnya kata ganti nama diri ke tiga. Kita ada muzakkar mufrad. So perkataan hu ni apa pair dia tadi? Huwa. Huwa. Kalau huma? Pair dia apa? Huma jugalah. Ah, huma jugalah. Kalau hum? Hum juga. Hum juga. So, kalau untuk mu'annas ni, kalau ha ni pair dia apa? Hiya, naam, hiya. Kalau huma? Huma juga. Huma juga. Kalau hunna? Hunna. Hunna juga. So kata ganti nama diri ketiga secara asasnya mutasilah dengan munfasilah sama je kecuali untuk huwa dengan hiya. Kalau huwa dia kaya di hu. Sometimes dia boleh baca hi ikut keadaan dia dalam ayat lah.
Kita boleh baca hu, kita boleh baca hi. Sama lah macam home ni. Kadang-kadang dia baca home, kadang-kadang dia baca him. Sama kat huma pun, kadang-kadang huma, kadang-kadang hima. Dia depends keadaan dia dalam ayat. Tapi kalau ha, memang akan sentiasa baca ha. Huma ni pun kadang-kadang ha, kadang-kadang huma, kadang-kadang hima. Ni pun sama. Kadang-kadang hunna, kadang-kadang hinna. So yang berbeza dekat dhamir muttasil, yang beza dia adalah huwa dengan hiya je lah. Kalau huwa pasangan dia hu, kalau hiya pasangan dia ha. Huwa hu, hi ha. So huma dengan hum, huma dengan hunna ni sama je. Kalau untuk dhamir al-mukhatab pula, saya kata ganti nama diri kedua ni al-mukhatab ni. Kalau tadi dekat dhamir munfasilah al-mukhatab, kita ada apa? Untuk muzakkar. Anta, antuma, anta, antuma, antum, betul tak? Betul. Semua dia dekat belakang huruf apa? Ta, ta, ta kan? Ta, tuma, tum, betul? Betul. Tetapi bila dia jadi dhamir muttasil, kita gantikan ta tu dengan ka. So dia jadi ka, kuma, kum. So kalau lah, kalau dekat sana tadi, kalau untuk mu'anas kita ada ti, tuma, tunna. So dekat muttasil dia akan jadi macam mana? Ki, ni, kuma, kunna. Naam, ki kuma kunna. Ki kuma kunna. So kalau untuk yang ketiga, al-mutakallim, which is kata ganti nama diri pertama. Kita ada dua tadi, ana dengan nahnu. Kalau ana kita akan guna huruf ya. Kalau nahnu kita akan guna non alif na. So sama je. Kalau plural jamak ghair aqil, kita akan guna apa? Mufrad mu'annas which is ha. Kalau untuk ghair aqil. Any questions? Ustaz boleh slow sikit ke? Laju lagi eh. Allahu Akbar. Okay. Awak salin ke sebab tu awak saya laju ni? Sekejap lagi saya rasa dekat lepas ni akan jadi slow sikit. So kita ada dhamair munfasilah, kita ada dhamair al-muttasilah. So sekarang kita, awak dah ingat dah kan apa dhamair yang ada? Ada 14, betul? So 14 campur 14 jadi 28 lah. Huahu, hiya dia akan jadi ha. Huma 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 juga. Hum, hum, hunna hunna. Kalau anta akan jadi ka, antuma kuma, antum kum. Antiki, antuma kuma, antunna. Kunna. Ana akan jadi ya. Nahnu akan jadi na. Okey, setakat ni okey lagi? Kau dah pening lah? Okey. Okey. Eh, boleh sambung? Boleh. Ni kelas petang-petang ni macam ni lah jadinya. Ngantuk eh. Sebab baik tak hujan. So, kita tengok contoh. Kalau dalam ni, huwa yasuqus sayyarata launuha ahmaru. Huwa dekat sini untuk siapa ni? Laki dia. Laki ni. Orang maksudnya, lelaki. Maksudnya kata ganti nama diri ke berapa ni? Ketiga. Apa maksud dia? Apa maksud dia? Dia seorang. Seorang lelaki. Lelaki ke perempuan? Lelaki. Berapa orang? Seorang. Seorang. So kita guna huwa. So kat sini asyasuqus sayyarata launuha. So ha ni untuk siapa ni? Lelaki. Mana ha lakinya? Ha untuk siapa? Kereta. Kereta ni. Sebab apa ha untuk kereta? Sebab ha ni dia juga, maksudnya tuan memang lelaki ke perempuan? Perempuan. Perempuan. Okey, tukar. Kalau kereta perempuan tu pelik. Muzakkar ke mu'annas? Mu'annas. Berapa sebab orang? Sebab ada kamar buta. Berapa orang? Berapa bilangan dia? Satu. So sebab kat sini ada ta marbutah kan. Sebab tu kita guna mufrad mu'annas. Okey, faham ke konsep penggunaan ni dalam ayat? Faham. Okey, tengok contoh yang kedua. Ni boleh baca dia punya explanation kalau tak faham. Contoh yang kedua. Hadhihi ta'iratu. So kita tengok ta'iratu. Ada alif ta kat sini. Mufrad musanna wil jama'. Jama. Kalau ada alif ta? Jama. Jama. Ma makna ta'irat?
ni ta'irat ni. Kapal terbang. Kapal terbang. So dia aqil ke ghairu aqil? Ghairu aqil. Ingat tadi saya kata kalau jamak ghairu aqil kita guna apa? Mu'annas. Mu'annas, mufrad ke muthanna ke jamak? Jamak. Mana jamaknya? Mufrad. Kalau perkataan tu jamak ghairu aqil, dia punya dhamir dia akan jadi mu'annas mufrad. Right. So, dia tengok kat sini dia guna, ha jamak mufrad walaupun muannas mufrad walaupun ta'irat ni jamak ghair aqil. Faham ke? Kelaju juga. Apa saya tak faham yang ha tu. Okey, apa awak tak faham ha? Okey, cuba saya tengok, saya patah balik sikit ke yang ni. Kan saya kata kat sini plural form non-living things atau animals. Maksudnya jama' ghair aqil. Awak tahu kan jama' ghair aqil tu apa? Tahu. Tak berakal. Yang selain daripada manusia lah. Jama' ghair aqil ni selain daripada manusia. So jama' ghair aqil ni, kalau dia dalam keadaan jama', kita akan guna dhamir dalam keadaan mufrad mu'annath. Mufrad mu'annath. Maksudnya mufrad untuk seorang. Eh, mufrad untuk seorang pula. Mu'annath untuk seorang. Yang mana satu mufrad mu'annath? Siapa yang tanya soalan tu? Saya tak tahu lah siapa yang tanya ni. Saya. Oh, Adam. Ha. Yang mana satu mufrad mu'annath, Adam? Yang ha ni. Nampak ha ni? Ha, nampak. So, bila dia jamak, dia akan guna mufrad mu'annath. Jamak ghair aqil. Dia akan guna mufrad mu'annath. Sebab tu kalau tengok dekat alam contoh ayat ni, alif ta ni, alif ta ni jamak kan? Betul tak, Adam? Ya, Ustaz. Jamak apa ni, Adam? Jamak ghairu aqil. Tak, jenis dia dulu. Alif ta. Kalau kita tambah alif ta, dia jadi jamak apa? Mu'annas? Mu'annas salim. Nah, mu'annas salim. Tapi, bila dia jamak mu'annas salim, kita kena tengok juga. Dia aqil ke ghair aqil? Ta'irat, kapal terbang. Aqil ke ghair aqil, Adam? Ghairu aqil. So tadi konsep dia tadi, kalau jamak ghairu aqil, kita guna apa? Mufrad. Mufrad untuk mudhakar atau mu'annas? Mu'annas. Mufrad mu'annas. So mufrad mu'annas tadi apa? Ha kan? Ha. Saya rasa awak semua tak dapat detect sebab awak tak ada jadual ni, betul tak? Dalam buku tak ada jadual ni, saya rasa. Tak ada. Awak nak jadual ni ke? Screenshot lah. So, sekejap lagi senang sikit kalau saya tanya soalan. Screenshot yang ni dulu. Dah ke? Dah screenshot? Semua dah? Okay, screenshot yang ni pula. Okay, dah belum? Okay, dah. Ha, senang sikit je lagi kalau saya tanya, dia bolehlah apa rujuk. So kat sini bila ni jamak ghairu aqil, kita akan guna mufrad muannas. Mufrad muannas dia adalah ha. Sebab dia jamak ghairu aqil. Tapi kalau jamak dekat sini alif ta juga, tapi jamak dia untuk yang aqil. Kita akan guna apa kalau jamak alif ta dekat sini tapi untuk aqil? Kita akan guna mana, benda apa? Dhamir mana satu? Cuba tengok jadual tu. Jamak mu'annas aqil. Dia guna apa? Saya rasa ramai tak faham lagi ni. Okay. Jujur je. Siapa yang tak faham lagi sebenarnya? Dah agak ramai. Ramai ke ni? Cepat. Serius. Kalau ni saya nak ulang balik ni, cepat. Siapa yang tak faham lagi? Saya. Saya. Ramai. Tak faham yang mufrad mu'annas tu yang mana? Macam mana? Mufrad mu'annas yang ni, Wak. Nampak tak saya buat gambar kat sini ni mu'annas. Salah satu ni is mufrad. So, kalau mufrad, tengok satu, maksudnya antara dua ni.
Kalau jap tak nampak kot saya punya kesa. Ni. Ni kan saya buat mufrad, ni mufrad, satu ni mufrad, ni muannas, muannas ni muzakkar. So, kalau mufrad awak tengok antara dua ni. So kalau mufrad muannas maksudnya mufrad muannas yang ni lah. Ha. Faham ke? Faham? Okey. So kat mana yang awak tak faham? Kalau yang tu, yang kalau non living things tu, apa jamak ghair aqil tu? Okay, saya bagi contoh lain lah, senang sikit kot. Sekejap, bagi saya bagi nampak sikit. Okay, saya cuba tengok contoh ni. Saya bagi A. Contoh yang pertama. Al-mu'allimu. Ni mufrad ke musanna ke jamak? Mufrad. Muzakkar atau mu'annas? Muzakkar. So mufrad muzakkar kita guna apa? Hu. Akhlaqu. Hu kan? So dia akan jadi akhlaquhu. Sebab dia adalah, dia akan tengok balik ke sini. Dia akan tengok sini. So hu ni dia akan rujuk balik ke sini. Sini muzakkar mufrad. So kalau saya tukar ayat ni, al-mu'allimani. Al-mu'allimani akhlaqu. Dia kan jadi akhlaqu apa? Huma. Huma. Sebab apa huma? Sebab dia musanna. Sekejap. Tengok sini. Huma ni sebab apa huma? Sebab dia kembali ke sini. Cuba tengok sini. Sini muzakkar ada alif nun. So muzakkar musanna. So muzakkar musanna kalau tengok dalam table tadi dia akan jadi huma. Huma. Oh, carry matun ni tak ada masalah, yang yang nak ubah dekat depan-depan tu je. Kalau saya tukar al muallimuna. Al muallimuna. So akhlaqu hum. Hum. Sebab apa hum? Sebab tiga. Lelaki. Sebab tiga lelaki. So dia akan jadi muzakkar jamak kan. So dia akan jadi akhlaquhum. So hum ni sebab dia akan back kepada ni sini al-muallimuna. Waw nun ni, waw nun ni menunjukkan jamak muzakkar. Faham setakat ni? Faham ke? Faham. Faham. Okey. Ini aqil, kalau aqil untuk muzakkar. Kalau kita tengok aqil untuk muannas pula. So kalau al-muallimatun. Muallimatun, apa makna muallimatu? Cikgu perempuan seorang. So, kalau cikgu perempuan seorang, akhlaqu ha. Naam, akhlaqu ha. Sebab dia muannas mufrad. Karimatun. So kita tengok sini, sini mufrad ada ta marbutah. So dia akan guna ha kat belakang ni. So ha ni akan kembali kepada sini. Sebab ni mufrad muannas. So kalau saya tukar ayat dia jadi al-muallimatani. Al-muallimatani. So akhlaqu huma. Huma. Sebab apa akhlaqu huma? Dua perempuan. So kita tengok dekat sini ada tani, al-muallimatani. So dia kena akhlaquhuma. Sebab dia nak kena tengok balik ke sini. Kalau saya tukar ayat dia jadi al-muallimat. Al-muallimatu. So akhlaqu hunna. Hunna. Naam, hunna. Kenapa dekat sini hunna bukan hu, bukan ha macam tadi? Sebab dia tiga orang. Sebab dia tiga orang. Sebab dia jamak. Samalah yang tadi pun jamak juga. Tapi kenapa yang ni dia kita guna hunna, kita tak guna ha?
Macam ta'irat tadi. Ta'irat tadi kita guna ha. Yang ni kenapa kita guna hunna? Sebab lebih daripada tiga orang. Lebih daripada tiga? Ta'irat tadi lebih tiga juga. Sebab tadi Roy mu'akil. Roy akil. Naam, ta'irat ghairu akil. Tapi mu'allimat ni dia jama' dan dia akil. So bila dia jama' dia akil, kita akan guna, nampak tak, ni jama' dan dia akil. So kita akan guna hum dan hunna ikut table tu. Tapi kalau saya datangkan dengan contoh yang jama' tapi tak ghairu aqil. Contoh saya bagi al-maktabu ni. Ni mufrad atau musanna atau jama'? Al-maktabu mufrad. Saya dengar jama' tadi. Jama' mufrad. Mufrad. Al-maktabu mudhakar atau muannas? Mudhakar. Mudhakar. So jawapan dia? Hajmu? Hu. Dia akan guna apa? Hajmuhu. So hajmuhu kabirun. Ayat ni maksud dia meja itu saiz dia besar. Al-maktabu hajmuhu kabirun. So hu ni sebab apa? Sebab maktab ni mudhakar mufrad. Walaupun dia ghairu aqil. So kalau al-maktabani hajmu huma. Hajmu huma. Sebab apa hajmu huma? Sebab dia musanna. Sebab dia musanna. So nampak kat sini. Ni ada alif nun. So kita akan guna huma. So kat sini dia akan tengok balik ke sini muannas. Jamak maktab apa? Jamak maktab? Ha, apa jamak maktab? Makatibu. Naam, al-makatibu. Ahsanti. Al-makatibu. Jamak. Hajmu? Ha. Kenapa ha? Sebab dia ghairu aqil. Ni yang saya maksudkan tadi dekat situ. Kalau jama' ghairu aqil, sama ada mufrad dia mudhakar ataupun mu'annath, kita akan guna ha. Jama' ghairu aqil. Maksudnya, yang ni mufrad dengan musanna, dia akan kekal macam biasa. Kita akan hu huma. Tapi saya bagi satu contoh. Ini kalau jamak untuk mufrad dia mudhakar kan? Betul tak? Ni mufrad dia mudhakar, mudhakar. Ni jamak ghair aqil. So kita jadikan mu'annas mufrad. Kalau contoh perkataan tu memang asal dia adalah mu'annas. So, contoh as-sayyara tu. Apa makna sayyara? Kereta. Kereta. So kalau saya kata as-sayyara tu launu? Ha. Ha. Kenapa ha? Sebab apa as-sayyaratu ni mufrad muannas. Itulah mufrad muannas. So memang dia akan guna ha. Kalau saya tukar dia jadi as-sayyaratani. Launu huma. Naam, launuhuma. Ahsantum. Launuhuma ahmar. Sebab apa launuhuma? Sebab ada dua. Tani ni. So kita akan guna huma. So dia akan tengok balik ke sini. Tapi kalau as-sayyarat. Ni jamak ke mufrad ke musanna ni? Jamak. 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 Kita akan guna apa? Launu? Ha. Ha. Sebab apa launu ha? Bukan launu hunna. Nampak tak? Tadi jama' ni alif ta juga. Ni alif ta juga. Kenapa yang ni hunna, yang ni ha? Sebab dia qairul akil. Jama'. Yes. Sebab sayarat. Walaupun dia alif ta sama macam dengan mu'allimat. Tapi kat belakang dia ni ha. Sebab sayarat ni jama' ghairu aqil. So dia akan jadi as-sayyarat launuha ahmar.
Ah, faham dah? Faham. Sekejap Ustaz nak screenshot. Oi, laju dia nak screenshot. Awak faham ayat ni saja, apa contoh-contoh ni? Confirm awak faham macam mana nak guna benda ni. Siapa boleh explain balik kat saya benda ni? Cepat, seorang. Dia kadang-kadang cakap je faham ni belum tentu. Ah, siapa boleh explain kat saya semula? Farah, cuba explain balik Farah. Oh, Farah. Saya. Ah, explain balik. Explain je apa yang awak rasa awak faham. Yang saya faham kalau dia kalau dia jamak akil, kita guna macam biasa ikut jadual tu. Kalau dia jamak gairah akil, yang kita guna ha. Ya, yeah, betul. Betul lah tu. Tak apa, bukan ajaran sesat, kira okey. Okey, boleh kita sambung? Boleh. Boleh. Okey, ha, ni baru kita masuk ke buku. Ni tak ada apa-apa ni, ni tak penting. Baru kita masuk buku. Siapa ada buku muka surat ni? Wahid wa thamanun. Wahid wa thamanun tu berapa tu? 81. Hei, 18 pula dia. 18 apa bahasa Arab? Asyara. Ha, sama ni atas asyara. Wahid wa thamanun, 81. Man yurid an yakra hadihil jumlah. Al-jumlah al-ula. Siapa nak baca? Man yurid an yakra. Petang-petang ni bukan boleh bagi. Ana. Tak. Korang lah kena cakap amak. Ha, Najwa, sila. Najwa ke suka hati je saya. Ha. Yes. Faddali Najwa, tafaddali. Haza abi ismuhu Hisham, huwa muhandisu. Okey, haza abi ismuhu Hisham, huwa muhandisun. Cuba keluarkan dhamair yang ada dalam ayat ni. Huwa hu. Wa dengan hu. Dua ni je. Haza. Sekejap, bila ada haza dekat 14 kali? Tak ada pun. Abi, ya. Ya, ha, abi ni ya ni. Okay, ya ni untuk siapa Najwa? Saya. Ana kan, Ana. Hu ni untuk siapa? Dia lelaki. Dia lelaki. Wah. So maksudnya dia adalah pasangan kepada? Wa. Huwa. Yang mana satu muttasil, yang mana satu munfasil. Haa? Huh? Haa, tak ingat tu. Tak apa, tak penting benda tu. Okay, so kita ada ya untuk ana, hu untuk huwa. Hadha ni untuk apa ni? Hadha ni untuk muzakkar. Ma makna abun? Ayah. Ayah. Hadhil kalimah abun, mufrad, musanna, wal jama'. Mufrad. Musanna abun? Aba. Aha, apa? Aba apa? Abwa. Ha. Apa benda? Aba bani budu. Aba bani. Awak ingat tu apa? Abwani. Abwani. Abawani. Bukan abwani, abawani. Jamak dia? Abwa'un. Weh, abwa'un. Mana datang pula dah tu? Hampir betul, hampir Abu betul. Abwa'un. Tak ada. Abwa'un tu pintu. Al-Aba'u. Al-Aba'u, na'am. Aba'un. Korang janganlah tukar ayah jadi pintu. Abwa'un ni jamak kepada pintu. Mufrad dia apa? Babun. Lain dengan abun. So abun, abawani, abaun. Muradif kalimah abun. Apa? Huwa. Muradif dia. Muradif apa muradif? Walidun. Naam, walidun. Ahsanti. Siapa tu? Aisyah. Ya, Aisyah. Ahsanti.
Walidun. So abun muradif dia walidun. Apa makna muradif? Sinonim. Sinonim. So hadha abi ismuhu Hisham. Apa makna hadhihi al-jumlah? Hadha abi ismuhu Hisham huwa muhandisun. Nama dia Hisham. Nama dia Hisham. Dia dia engineer. Muhandisun mufrad atau muthanna atau jamak? Mufrad. Muthanna dia? Muhandisani. Muhandisani. Jamak dia? Muhandisuna. Nah, muhandisuna. So kalau muhandisani kita guna dhamir apa? Huma. Huma. Kalau muhandisuna? Home. Nah, home. Oh, dah pandai dah ni. Okay, nantaqil ila al-jumlah at-taliyah man yurid an yaqra. Ni, hadhihi al-jumlah. Makcik pakai spek ni. Nah, man yurid an yaqra. Tafadhal. Hadhi ammati. Ismuha Maryam. Ya muhandisah. Ya muhandisatun. Hadhihi ammati ismuha Maryam, hiya muhandisatun. Okay Farah, mana cuba keluarkan dhamair yang ada dalam ni. Amati. Ada apa amati huruf apa kat dalam ni? Ya. Ya, harful ya ni untuk siapa? Saya. Mana kan? Mana? Lagi? Dhamir apa lagi ada? Ya. Ya lagi? Ismuha tu. Ah ni kan. So ha ni untuk pair dia dengan hiya. Ma makna ha dengan hiya ni? Yang ni kalau tadi yang ni dia lelaki seorang. Yang ni? Ya perempuan seorang. Ya perempuan seorang. So ma makna hadhihi al-jumlah? Hadhihi ammati, hadhihi kalau ada hadhihi ni maksudnya ni untuk mu'annas. Ma makna hadhihi al-jumlah? Hadhihi ammati ismuha Maryam, hiya muhandisatun. Ah, apa maksud dia? Oh, Farah. Ya, saya. Ah, maksud dia apa? Nama dia Maryam. Oh, ya, saya tahu nama dia Maryam ni. Maryam ni siapa? Oh, perempuan. Amati ni siapa? Mana ada Maryam lelaki? Amati ni, apa makna ammatun? Makcik. Makcik, belah mana? Ayah. Ayah. Ismuha Maryam, nama dia Maryam. Hiya muhandisatun, apa makna muhandisatun? Engineer. Engineer perempuan. So ammatun mufrad muthanna wal jamak mufrad ammatun mufrad muthanna dia ammatani. Naam ammatani. Jamak dia ammat. Naam ammat. Ammatun. Muhandisatun mufrad muthanna wal jamak Mufrad. Musanna dia? Muhandisatani. Muhandisatani. Jamak dia? Apa jamak dia? Muhandisa. Ha? Jamak dia apa? Muhandisat. Nah, muhandisat. Ada ta marbutah kat situ. So kita buang ta marbutah tu, kita ganti dengan apa? Alif ta ni. Muhandisatun. Okay, nantaqil ila al-jumlah at-taliyah man yurid an yaqra. Afif ada Afif? Ya,
Di mana tu? Afif baca ayat ni, jumlah yang nombor dua ni Afif. Ana muhadirun jadidun baiti qaribun minal jami'ah. Okay, ana muhadirun jadidun baiti qaribun minal jami'ah. Apa dhamir yang ada dalam ayat ni Afif? Ana. Ana, lagi selain daripada tu? Kalau ayat first ni tu je. Kalau ayat bawah dia ni? Baiti. Ya ni kan. So ya ni maksud untuk siapa ni Afif? Ayah ni. Untuk Ana. Ana. So ma makna hadhihi al-jumlah Afif? Ana muhadirun jadidun baiti qaribun min al-jami'ah. Tak pasti ya Ustaz. Ma makna muhadir Afif? Afif, sorry. Muhadir. Ma makna muhadir? Tengok gambar tu, cuba fikir. Kerja. Yelah, bekerja. Dia kerja sebagai apa? Kerja sebagai... Pasti Ustaz. Ni macam boleh relate baik benda. Kan, dia boleh relate banyak benda. Kita tengok kat bawah ni lah, ada jami'ah. Ma makna jami'ah? Okay, lagi Ustaz. Al-Jami'ah ni maksud dia apa? Jami'ah, ya. Banyak kali dah kita jumpa muhadir, jami'ah semua ni. Sekejap, Ustaz. Jami'ah Tahu, Ustaz. Ma makna jami'ah? Jama'ah? Jami'ah? University. Naam, university. Lidhalik, man hadha muhadir hadha man? Siapa muhadir? Ma makna muhadir? Wensyarah. Wensyarah. So kalimah muhadir ini, muhadir kat sini, mufrad atau muthanna atau al-jama'? Mufrad. Mufrad. So Afif, muhadir, mufrad. Muthanna dia apa Afif? Muhadirutun. Tak, muthanna dia, muthanna. Muthanna. Oh, muthanna bukan maknanya. Muhadirutun. Mana datang T pula dah ni? Tun. Musanna dia, musanna. Ha? Musanna yang dua dia tu. Macam mana kita nak tukar kepada musanna? Tambah alif ta lah belakang Ustaz. Nama alif nun lah. Alif nun lah. Apa yang alif ta? Alif nun, alif nun. Hadira. Ni. Ni. Kalau jamak dia? Muhadiruna. Muhadiruna. Okay, muhadir, ana muhadirun jadidun. Ma makna jadid? Jadid apa Afif? Baru. Baru. So ana muhadirun jadidun, ma makna hadhihi al-jumlah? Saya? Ambil gelap ni muka saya. Tak buka lampu. Saya pun syarah baru. Baiti qaribun minal jami'ah. Ma makna hadhihi al-jumlah? Baiti qaribun minal jami'ah. Baiti ma makna bait? Rumah. Rumah saya. Qaribun ma makna qaribun? Dekat. Dekat, naam. Qaribun dekat. Kalau jauh? Kita akan panggil jauh adalah ba'idun. So dekat qaribun, jauh ba'idun. So baiti qaribun minal jami'ah, rumah saya dekat dengan university. University. Al jami'ah mufrad atau muthanna wal jama'? Mufrad. Mufrad. So mufrad dia jami'atun, muthanna dia jami'atani. Jami'atani. Jama' dia? Jami'at. Jami'at. Jami'atani, jami'at. Jami'at. Kalimah baitun. Muradif kalimah baitun ma huwa? Baitun. Muradif dia? Baiti. Mana tu tambah je. Baitun rumah, baiti rumah saya.
Muradif dia, muradif dia. Saya dah bagi dah sebelum ni. Ha, cepat apa benda? Start dengan huruf mim. Baitun, mim, nun. Apa? Manzilun. Ingat tak? Muradif kalimah baitun, manzilun. So, baitun ni mufrad, mutanna, wal jamak? Mufrad. Mufrad. Mutanna dia? Baitani. Baitani. Jamak dia? Buyutun. Naam, buyutun. Ahsanti. So, ni adalah ni. Okay, nantaqil ila al-jumlah at-taliyah. Ana muhadiratun jadidatun. Uhibbu jami'ati. Mana dhamair yang ada dalam ayat ni? Ana. Ana, lagi satu? Ya. Ya ni. Ya ni untuk siapa? Untuk ya. Ana kan? So, kalau awak tengok kepada contoh dua contoh ni, perkataan ana atau dhamir ana tu, kita boleh guna untuk muzakkar, kita boleh guna untuk muannas. Kita boleh kata ana muhadirun, kita boleh juga kata ana muhadiratun. Depends on laki atau perempuan. So muhadiratun, muzakkar pula dah. Mufrad, musanna wal jamak? Mufrad. Musanna dia? Muhadiratani. Muhadiratani. Jamak dia? Mada? Hadirat. Ya, muha. Dirat. Kalimat uhibbu, apa makna uhibbu? Saya suka. Saya suka. Okey, nantaqil ila asyasyat taliyah. Al-jumlah atau al-mithal rakam 3. Ya muallimi, hal anta fi ghurfatika? Apa muallim jawab? La, ana fil fasli ma'a tullabi. Ma makna hadhihi al-jumlah? Ya muallimi, hal anta fi ghurfatika? Apa maksud ayat tu? Oh, before that, cuba keluarkan dulu apa dhamair yang ada. Ya. Ya. Ya mana satu? Muallimi. Ya ni maksud apa ni? Ya ni. Guru. Hai. Wahai. Wahai. So muallimi ni lagi, huruf ya ni lagi, dhamir apa lagi? Anta. Anta lagi? Ka. Ka. Lagi? Ana. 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 Lagi apa lagi ada? Ya. Ya ni. So, ya ni untuk ana. Ya ni pun untuk ana juga kan. Kalau ka ni untuk anta. Ma makna hadhil jumlah ya muallimi? Hal anta fi ghurfatika? Apa maksud dia tu? Ya muallimi, ma makna muallim? Wahai cikgu. Wahai cikgu, cikgu siapa? Guru saya. Wahai cikgu, cikgu saya. Hal anta fi ghurfatika? Apa maksud dia? Hal anta fi ghurfatika? Bagaimana anda? Eh, hal bagaimana ke? Adakah? Anta? Cikgu. Kamu? Cikgu. Fi? Fi di mana? Fi apa? Di. Di. Ghurfatika? Tak tahu. Ghurfatun, apa makna ghurfa? Bilik. Bilik. So, ghurfatika? Bilik kamu. Bilik kamu. So, apa maksud ayat dia? Ya mu'alimi hal anta fi ghurfatika tu? Wahai cikgu, adakah anda di bilik kamu? Ah, dia macam tu. Wahai cikgu,
Dia macam ni lah kalau bahasa informal dia, cikgu, cikgu ada kat bilik ke? Ha, macam tu. So, ghurfatun, kalimah ghurfatun, mufrad, musanna, wal jama' Mufrad. So, ghurfatun, mufrad, musanna dia? Ghurfatani. Ghurfatani. Jama' dia? Ghurfat. Alah. Ghurfatat. Alah, lagilah salah ghurfatat. Ghurfatu ni. Alah. Ghurafun. Aha. Cuba cek balik dalam buku ada kata ni. So, innana ghurfatun, ghurfatani, ghurafun. Okay, cikgu tu jawab apa? La, ana fil fasli ma'atullabi. Ma makna hadhil jumlah? Cikgu tu jawab apa tu? Tak. Tidak. Tak. Dia dekat mana? Saya berada di kelas. Dengan pelajar-pelajar saya. So, kalimah faslun. Hadhil kalimah mufra'u muthanna wal jama'. Mufra'u. Mufra'u. Ma muthanna kalimah fasl. Muthanna dia apa? Faslani. Faslani. Jama' dia? Faslat. Mana ada? Faslun. Tak ada. Ufsulun. Naam, fusul. Fusul. Fusulun. Ui, suka hati ni. Faslun. Faslani, fusulun. Kalimat tulab. Mufra' musanna wal jama'. Ah, kalimat tulab. Jama'. Ha, apa mufrad ke jama'? Ha, ada dua mazhab tak tiba-tiba ni. Jama' mufrad ni mana satu ni? Jama'. Ha, jama' tulabun. So mufrad dia apa? Talibun. Naam, talibun. So musanna dia? Talibani. Taliban. Bukan Taliban ke Afghanistan tu eh. Tu bukan. Tu lain. Okay. Nantaqil ila al-mithal al-tali. Ya mu'allimati. Hal anti fi ghurfatiki? Naam. Ana fi ghurfati. Apa maksud ayat ni? Ya mu'allimati. Hal anti fi ghurfatiki? Cikgu adikah? Wahai guruku. Adikah? So naam. Ana fi ghurfati. Ya, saya di bilik saya kan. So keluarkan dhamma air yang ada. Cepat. Apa? Wei, 3.5 lajunya. Ya. Ya. Anti. Anti. Ki. Ki. Ana. Ana. Ti. Ya. Ulfadi. So ni untuk ana, yang ni pun untuk ana. Kalau anti dia punya pair dia apa? Ki. So kalau antaka antiki. So ni tak ada apa-apa kot yang kita nak kena tengok sebab dah sama je kan sebelah ni kan. Awak faham je kan? Ya muallimati antala anti fi ghurfatiki. Naam ana fi ghurfati. Faham kan? Faham. Okey. Nantaqil ila al-mithal ar-rabi'. Banyak lagi contoh dia ni. Sabar, kita kena laju sikit. 3.5 dah eh lajunya. Khali tabibun fil mustashfa. Ma makna khal? Khalun. Ma makna khalun? Ay, belum seminggu. Belum habis pun tajuk ni. Awak dah lupa dah khalun tu apa. Pakcik. Ha, pakcik belah mana? Belah ayah. Ayah ke mak? Mak. Cik belah mak. Sekali pak cik belah mak, tabibun fil mustashfa huwa yaskunu fi Johor ma'a usratih. So mana dhamir yang ada? Keluarkan dhamir yang ada. Ya. Lagi? Huwa. Lagi?
Usrati. I ni kan. Okay, khali tabibun fil mustashfa. Ma makna khali tabibun fil mustashfa? Ma makna al mustashfa? Hospital. Doktor. So tabib fil mustashfa? Doktor di hospital. So apa pakcik ni sebab cik saya doktor di hospital. Huwa yaskunu fi Johor ma'a usratih. Yaskunu, mana yaskunu? Ni dah pernah jumpa dah word ni apa? Di kerja ataupun tak yang malu bekerja. Live atau stay kan. Fi Johor, aina yaskunu khali? Yaskunu fi Johor. Ma'a, ma makna ma'a? Dengan. Ha? Dengan. Dengan. Usratihi? Maksud usraton? Mana usrah? Keluarga. Keluarga. Muradif kalimah usrah. Mahia? Usrah. Muradif dia apa? Alatun. Apa? Alatun? Ailatun. Ailatun, mana datang ailatun ni? Ailatun. Ailatun, naam. Ailatun. Ailatun. Ahsanti. Usratun, ailatun. Okey, ni tak ada apa-apa. Khalati tabibatun fil iyadah. Hiya taskunu fi Selangor ma'a usratiha. Keluarkan apa dhamir yang ada. So, huwa ni, dia punya pair dia adalah ni, hu. Kalau kat sini khalati tabibatun fi fil iyada hiya taskunu fi Selangor ma'a usratiha, apa dhamir yang ada? Ya. Hiya lagi? Ha. Ha lagi? Harful ya ni kan. Ini untuk ana. Ini ana juga. Ana. Ma makna hadhihi al-jumla? Khalati tabibatun fil iyadati. خالتي apa خالتي makcik belah makcik lemak tabibatun ma makna tabibatun doktor perempuan fil iyada klinik klinik di عندنا المستشفى hospital iyada klinik ma hadha atau ma hadhihi as-saydala أعتقد أي صيدلة أو صيدلية صيدلية sebenarnya sorry mampus dua kelas lah mengaku antum صيدلة صيدلية ما معنى صيدلية this is pharmacy so خالتي طبيبة في العيادة هي تسكن في سلنجور مع أسرتها ما معنى هذه الجملة هي تسكن في سلنجور مع أسرتها Oh, maksud dia tu? Dia tinggal di Selangor. Di Selangor. Dengan? Keluarga. Dengan keluarga dia. Cuba tengok dekat fi'il mudhari' ni. Taskunu huruf ta. Yaskunu huruf ya. So, apa beza dua ni? Muzakkar mu'annas. Haa, muzakkar mu'annas. Nanti kita akan masuk, bila kita masuk bab fi'il, kita akan tengok benda ni. Okay, any questions until now? Kejap, kalimah tabibatun. Mufrad ke muthanna ke jamak ni? Mufrad. Muthanna ni? Tabibatun. Tabibatani. Tabayabata alif nun. Tabibatani. Apa benda titik banyak sangat tu? Tabibatani. Jamak dia? Tabibat. Nah, tabibun. Tabibun. Jamak dia tabibatun.
Okay, nantaqil ila hadhi al-mithal al-akhir. Kalau tengok dekat sini, dia nak cerita pasal contoh untuk ana dengan nahnu. Ana, kita akan guna untuk mufrad. Tak kisahlah mudhakar atau mu'annath. Contoh kat sini, ana Muhammadun wa ana Fatimatun. Ma makna hadhi? Hadhi surati, ma makna surah? Kertas. Tak, tu waraqah. Surah. Ni surah. Dia ada frame gini. Contohlah ni frame. Alah, frame tak betul. So, tiba-tiba ada gambar orang. Hadihi ya surah. Apa makna hadihi? Apa maksud dia ni? Gambar. Surah tu gambar. هذه صورتي في المدرسة في هذه صورتي في المدرسة سو maksudnya ana boleh digunakan untuk mudzakkar atau muannath dan untuk musanna nahnu dia boleh guna untuk dua orang ataupun tiga orang ke atas tak kisahlah mudzakkar atau muannath sebab tu kita tengok kat sini nahnu akhawan nahnu ukhtan nahnu ikhwah wa nahnu akhawat faham ke? Faham ke? Faham. Okey. Dah kita masuk latihan. Kita ulang kaji sikit ni. Hua, pair dia apa? Who. Uish, siapa ketawa tu? Hua, who, huma? Huma juga. Antunna? Hunna. Hunna. Antunna. Kunna. Kunna. Kun. Kunna. Kunna. Anta. Ka. Ka. Kunna. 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 Hum. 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 Anti. Ki. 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 Antum. Kum. Kum. Ana. Na. Ana. Ah, mana Ana bukan Ana? Ya, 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 ya. Ya. Hey, tahulah Ana kat belakang tu ada nun alif. Jangan salah. Nahnu? Ya, Ana. Nah, nahnu na. Ana, ya, nahnu na eh. Jangan salah. Okey, cuba jawab soalan ke surat 83. Safha 83. Dengan safha... Tak apa, jawab safha 83 dulu. 5 minit. Sekejap lagi kita discuss eh. Siapa yang ada buku boleh start 83, 84, 85. Pukul 3.40 kita discuss boleh? Jawab dulu. 8. Jawab dulu pukul 3.40 kita discuss.
نعم نناقش السؤال الأول. التدريب الأول، اختار الضمائر المنفصلة المناسبة من القائمة. السؤال الأول، أبي معلم يعمل في المدرسة، ما الجواب؟ هو. لماذا هو؟ هو. لماذا؟ Kenapa? Dia sebab ayah dia. Abi kan? Abi huna? Abun hadha? Mudhakar? Mufrad? So, kita guna huwa. Ma makna hadhi jumlah? Abi muallim. Ya'mal fil madrasah. Abu masuk ayat tu. Bapa saya guru. Dia bekerja di sekolah. Bapa saya guru, dia bekerja di sekolah. Madrasah. Mufrad muthanna wal jama'. Mufrad. Ma muthanna madrasah? Madrasatani. Madrasatani. Jama'? Madaris. Naam, madaris. Muradif kalimah madrasah? Madrasatun muradif dia? Ma'had. Ma'hadun. Ma'hadun. Soal thani. Ya Yusuf, hal mawjudun fi baytika? So, bila ada ya dekat depan ya ini, maksudnya dia akan guna kata ganti nama diri kedua. So, yang mana? Mal jawab? Anta. Naam, anta. Limadha anta? Ni, li'anna Yusuf. Yusufuna mudhakar, mufrad. As-su'alu thalith, al-ibnu al-akbar fi usrati. Naam, al-jawab? Nahnu. Sibu anu. Ana. Ana o nahnu? Ana. Ana. Ana, limadha ana? Ana. Usrati. Naam, usrati. Ni, ada harful ya kat sini. So, ana. Ma makna al-ibnu al-akbar? Abang, anak lelaki sulung. Anak yang paling besar, anak yang paling sulung. Al-ibnu al-akbar. Usratu Fatimata kabiratun wa tuhibbu usrataha. Mal jawab? Ya. Ya, limadha hiya? Ya. Limadha hiya? Kenapa hiya? Ha. Ha ni. Usrataha. Naam, usrataha. Ma makna hadhihi al-jumla? Usratu Fatimah kabiratun wa hiya tuhibbu usrataha. Keluarga besar. Usrah Fatimah, keluarga Fatimah besar. Dia cinta keluarga dia. Dia sayang atau cintakan keluarga dia. Soalan khamis, muhandisuna fil masna'. Nahnu. Nahnu. Kenapa kita guna nahnu? Muhandisuna. Ah, muhandisuna. Kenapa dengan muhandisuna? Ah, jamak. Jamak kan? Jamak. Ada dua waktu ni. Kita guna nahnu. Al-masna' ma makna al-masna'? Kilang. Kilang. Masna' mufrad, muthanna wal jamak? Mufrad. Mufrad. Ma muthanna kalimah masna'. Muthanna dia apa? Masna'an. Masna'ani. Jamak dia? Ma jama'u kalimah masna'. Apa? Sama bentuk macam masjid, mal'ab, mat'am, madrasah. Masani'u. Naam, masani'. Soal sadis, ya Aisyah. Bila jumpa ada ya dekat depan ni, maksud dia kita guna kata ganti nama diri kedua. Aisyah, mudhakar wa mu'annath. Mu'annath. Kalau mu'annath kata ganti nama diri kedua, kita guna? Anti. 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 Hal anti. Ma makna hadhihi al-jumlah? Ya Aisyah, hal anti talibatun fi kulliyati at-tibbi?
Kau masuk ayat tu. Belajar di college. Kuliah tu tip, maksudnya kuliah of medicine. Kuliah perubatan. So adakah wahai Aisyah, adakah kamu seorang pelajar di kuliah perubatan? So Aisyah jawab, tak tahulah Aisyah jawab apa kat situ. So nantakil ila hadha tadribu thani. Sekarang kau buat apa? Awak ada kelas keempat ke? Ada. Tak ada. Ada. Okay, tak apa. Saya tunjuk je macam mana nak tukar benda ni. Lepas tu kita stop. Untuk latihan yang belakang tu, siapkan nanti kita discuss waktu kelas next class. Kat sini dia kata, ana uhawwil kama fil mithal. Ana uhibbu jami'atun campur dengan ana. So kalau ana ni dhamir munfasil, dia nak suruh kita campur jadi dhamir muttasil macam ni. So jami'ah ana dia jadi kepada jami'ati tambah hiya. Kalau madrasatun dengan hiya, dia akan jadi? Madrasah. Nah, madrasah taha. Samalah, habiskan nanti. Asatidah, awlad, kitab, usra, sadiqat. Dengan latihan yang muka surat safha 85. Wa atadribat atau atadrib fi safha 86. Sampai muka surat 86. Sanunaqish fi ma ba'd fi yawm al-ithnain. Hari Isnin kan? Isnin tak ada cuti kan? Isnin, hari Isnin, berapa hari bulan? Weh, hari Khamis minggu depan cuti eh? Hari Malaysia. Hari Malaysia. Oh, rugi. So, hari Isnin kita discuss. Okay? Okay, a'taqid hadha faqad minni. نلتقي مرة أخرى في الأسبوع القادم في يوم الاثنين. Kita akan jumpa semula hari Isnin minggu depan. Ada soalan ke berkenaan dengan tajuk ni? So في هذا الأسبوع تعلمنا أو درسنا مادة أو موضوعا جديدا وهو أفراد أسرتي. Kita belajar berkenaan أفراد أسرتي. Apa makna أفراد أسرتي? Ahli keluarga. So man indana fil afrad usra? Indana abun wa ummun akhun ukhtun man akhar? Apa lagi? Jadun. Jadun, jaddatun. Ammatun. Ammatun. Khalun, khalatun. Indana aydan hafidun wa hafidatun. Ma makna hafid wa hafidah? Hafidatun tu cucu kan? نعم تشو حفيد وحفيدة وتعلمنا أيضا في هذا الأسبوع الضمائر عندنا الضمائر المتصلة وعندنا الضمائر المنفصلة الضمائر المتصلة يم برسامبون الضمائر المنفصلة تأبسامبون عندنا هو هما هم هي هما هن أنت أنتما أنتم أنت أنتما أنتنا أنا نحن سؤال هو هما هم هو ها هما هن ككما كم كما كنا ya dengan na. Binisbat ila al-wajib tu yang projek tu. Hal hunaka mushkilah? Ada problem ke? Tak ada apa-apa eh. Minggu keempat dah nak habis ni. Minggu keenam dah nak kena submit. So, sila buat apa boleh lah. Mula buat slow-slow. Kalau apa-apa tak faham boleh tanya saya nanti. Tak kisahlah nak. Ustaz nak yang saya nak tanya, kalau katakanlah saya buat yang e-dictionary tu. Aha. Kalau saya buat e-dictionary tu, dia punya gambar tu pun nak ambil gambar dari mana? Tak kisah, awak boleh je Google. Gambar je lah Google, lain-lain tu awak kena buat sendiri. Ya, faham ke? Oh, okay, faham. Macam contoh tu yang saya gambar bagi kan dalam tu. Yang fasli tu kan, yang ada contoh dalam gambar yang saya bagi tu fasli tu kan? Gambar tu gambar Google tu. So tapi awak labelkan sendirilah. Kira awak ambil gambar macam contoh ambil gambar keadaan. So awak labelkan lah. Faham ke? Faham. Okay. Tapi gambar tu kena buat HD lah. Okay. Kalau tak pecah. Gambar tu kena buat ayat. Dari gambar tu kena buat ayat. Dah boleh start dah buat ni. Buat slow-slow. Satu ayat, satu ayat, satu ayat, dua ayat, satu ayat, dua ayat. Nanti settle lah.
Ayat simple je kan Ustaz? Ayat simple je. Okay, hal hunaka soal? Tak ada dah kot. 3.50 dah, awak ada kelas lagi. Saya bagi awak rehat sikit dulu sebelum kelas. Lidhalik nakhtatim hissatan al-yawm biqiraati surat al-asr wa tasbih kafarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.